Masih nih. Bagom tuh. Kang kanan mari to kaya ini. Bebek. Yan foto. Yan foto. Belum ada. 미싱아. Misi. 말라라 미싱아 도둥엄 또. 루도. Malah. Misi. 말라라 미싱아 도둥엄 또. Malah yang misi. 아. No ini malah no. No malah. 먹고. 미싱아이. 미싱암 또. Misi. 엘레 말라다다. 세 미싱. 르르 봉알리. Pak. 제 파키스탄이. Indiang lu Pakistan. Oke. Indiang.